Wrist vanish. Tengok saya letakkan shilling ke dalam tangan kiri saya. Ramas-ramas. Tengok dia hilang. Ambil. Masukkan. Dia muncul semula di dalam tangan kiri saya. Macam mana tu? Okey, ni dah dia caranya. Kita berpura-pura masukkan, letakkan shilling di tapak tangan kiri. Masa kita tutup ni, ni pandangan rahsia. Saya tolak shilling melalui lubang ni. Ambil dengan ibu jari tangan kanan. Kesot sehingga dia berada di pergelangan tangan kiri. Okey, nampak? So, lepas tu saya tunjuk tangan kanan saya, tak ada apa-apa. Saya tak ambil pun. Suruh penonton tengok tangan kiri. Pastikan penonton berada betul-betul di depan anda. Buka pelan-pelan selepas ramas tangan kiri. Okey, lepas tu kita berpura-pura nak ambil duit tu di udara. Okey, untuk masukkan ke dalam tangan kiri. Kononnya lah. Okey, macam mana tu? Duit di sini. Tengok saya ambil. Nampak? Cepat tu kena cekap dan cepat. Ambil. Kononnya masukkan secara ajaib. Buka. Okey. Yang paling penting di sini anda kena berlatih. Okey, buat macam ni. Tak payah tengok pun. Dah kena cekap, tak tengok pun. Masuk. Okey, serentak ya. Kena serentak. Ambil. Okey, itu dia. Wrist vanish.